dua. Okay, dia memang tu sikit. Malu. Mesti dia malu sebab subscriber 28 lah kakak. Ya, kita kasi dia okey baru muda. Baru muda. Battle Royale. Battle in style. Kian aku. Kau smut lah, Cok. Lek-lek, Cok. Kau smut je lah dah. Cepat, man, cepat. Start. Ready. Kau siap. Okay, siapa nak main dengan kita? Kita ada ID eh. Kau main je kita. Jadi dah 880284173. Okay, itulah ID kita eh. Siapa nak main kita boleh? Okay. Ha, get you. Siapa nak main kita boleh? Mantap. Aku tekan situ terus dia masuk.
Apa? Jom, kita sambung ni. Ada headshot gila. Bapak weh. Hang ni. Weh, tak ada headshot weh. Ada headshot gila. Apa? Tengok. Sekejirilah. Piras. Oh, Farah. Kau
video lah. Aduh, ni last dia last game. Tentu aku tak main dah. Penat weh, penat weh.
Apa kau baca SKT ni, jangan baca kekurang. Emma, bye. Bapak.